بسم الله الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Surat Yunus ayat yang ke-65. Wala yahzunka qawluhum. Janganlah menyedihkan kamu kata-kata mereka itu, wahai Rasulullah Muhammad. Merujuk kepada tuduhan dan kata-kata keji daripada kaum musyrikin yang menuduh dan mencaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang setiap perkataan pasti ada kesan pada hati dan perasaan. Dan setiap kata kesannya pada perasaan berbeza. Semakin keji kata-kata, semakin tersentuh dan sakit hati. Dan juga berat perasaan untuk menerima. Oleh sebab yang demikian, kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yahzunka qauluhum." Jangan menyedihkan kamu kata-kata mereka. Bermakna ada kata-kata yang bikin sedih hati dan perasaan. Apa yang mereka katakan kepada Rasulullah? Mereka mengatakan kalau Rasulullah adalah tukang sihir. Mereka mengatakan kepada Rasulullah adalah beliau penyair. Mereka mengatakan kepada Rasulullah beliau ini pembawa dongeng. Mereka mengatakan kepada Rasulullah beliau ini gila. Mereka mengatakan kepada Rasulullah beliau ini pendusta. Setiap kata-kata itu ada nilainya, yakni ada kesannya kepada hati dan perasaan. Orang kalau mengatakan kepada kita kata-kata yang baik, orang terhibur. Kalau kita dipuji, kepala kita besar. Kalau orang sanjung kita, kita pun berbunga, kita punya hati. Kalau orang tak pedulikan kita, kita pun juga tak seronok. Kalau orang pandang serong pada kita, kita pun geram. Kalau orang itu mengatakan kata-kata yang menyakitkan hati, kita sedih hati. Kalau orang mengeluarkan kata-kata bikin marah, kita marah. Ya kan? Reaksi itu bergantung kepada nilai kata. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat bernama Sufyan Ats-Tsaqafi, Sufyan bin Abdullah Ats-Tsaqafi, saya ingat. Katanya, "Ya Rasulullah, beritahukan kepada aku satu amalan yang aku akan pegang." Kata Nabi, "Qul Rabbi Allah tsumma istaqim." Sebut, Tuhan aku Allah, dan istiqamahlah kamu dalam kata-kata itu. Kemudian sahabat itu bertanya lagi, "Ya Rasulullah, beritahu kepada aku apa yang sangat mengkhawatirkan kamu daripada aku. Yani yang kau risau pada diriku ni apa?" Nabi ambil lidahnya. Ini aku risau. "Akhwaf ma akhafu alaikum ummati al-munafiqu alimul lisan." Yang paling aku risaukan, bahkan dalam riwayat yang lebih aku risau lebih daripada Dajjal. Apa itu? Seorang munafik yang pandai bercakap. Karena percakapan itu boleh memutar belit. Yang benar boleh jadi salah, yang salah boleh jadi benar. Karena keindahan kata-kata orang ketika menyampaikan. Walihada, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan jaminan. Katanya, "Man hafidha ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah." Siapa orang yang menjaga di antara dua bibirnya, yakni mulutnya, dan menjaga di antara dua pahanya, yakni kemaluannya, aku jamin dia masuk syurga. Karena dua ini yang menyebabkan orang masuk neraka. Lisan dan juga kemaluan. "Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkata yang baik atau diam. Walihada pentingnya kata-kata ini supaya kita menimbang apa yang akan keluar daripada kata-kata ini. Adakah membawa kebaikan atau sebaliknya? Faham dong? Gal ya Rasulullah, ditanya, apakah amalan yang paling baik? Katanya memasukkan rasa gembira di hati orang. Yani kata-kata kalau menggembirakan orang lain pun juga ini akan dinilai sebagai amal yang terbaik. Walihada dalam ayat ini
Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyikapi kata-kata orang kepada Nabi. Selain diberitahukan bahaya kata, diberi tunjuk ajar oleh Allah macam mana kita menyikapi orang kata pada kita. Katanya fala yahzunka qauluhum. Jangan peduli. Tak perlu hiraukan, tak perlu dengar. Yani jangan sampai kata-kata mereka itu walaupun engkau mendengarnya jangan sampai menyentuh hati. Jangan sampai engkau sedih. Apa sebabnya? Sebab kata-kata mereka tak betul. Kalau dikatakan Nabi itu penyihir, kenapa tak sihir yang orang yang tuduh Nabi sihir? Kalau Nabi penyihir, sihir saja semua orang. Termasuk yang menuduh Nabi tukang sihir, kita sihir supaya tak kata Nabi penyihir. Tak berlaku pun. Nak dikatakan Nabi itu penyair, tak pernah ada siapa kenal Nabi penyair. Sebelum Nabi menjadi Nabi pun tak ada sesiapa yang kata Nabi ini pandai bersyair. Tak ada. Macam mana orang tak dikenali sebagai penyair, terus datang tuduhan engkau penyair. Macam mana? Kata-kata yang disampaikan oleh Nabi pun juga, bahasa hariannya, tidak serupa dengan syair. Quran bukan adalah syair. Dikatakan gila, katanya. Orang gila ini bertindak dengan tindakan yang dirinya tak tahu apa dia buat, namanya orang gila. Tapi tindakan baginda Rasulullah SAW sama sekali tidak menunjukkan tindakan orang gila atau orang tidak waras. So, dengan demikian tuduhan mereka itu tak berasas. Kalau tuduhan tak berasas, buat apa sedih? Buat apa nak dengar apa mereka kata? Wala yahzunka qauluhum. Dengan demikian, untuk kita dapat menyikapi hati dan perasaan ini, kalau orang kata pada kita, tengok kata-kata mereka ini betul atau tidak, ada asas atau tidak, rasional atau tidak. Kalau tidak, buat apa kita nak tersentuh dengan kata-kata yang tak berasas? Wala yahzunka qauluhum innal izzata lillahi jami'a. Sesungguhnya kekuatan itu hanya kepada Allah. Walaupun mereka nak kata, nak tuduh macam-macam, tetap yang berkuasa adalah Allah. Mereka tak punya kuasa. Mereka tak punya kekuatan. Mereka tak punya apa-apa. Innal izzata lillahi jami'a huwas sami'ul alim. Dialah Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar dan Maha mengetahui. Maha mendengar apa yang mereka kata, Maha mendengar apa yang mereka rancang, Maha mengetahui apa yang mereka sedang susun untuk nak menyakiti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maha mendengar, Allah juga Maha mengetahui apa yang mereka rancang. Allah Maha kuasa untuk mengembalikan perancangan jahat mereka kepada diri mereka sendiri. Diberi jaminan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.